Assalamualaikum guys, jumpa lagi kita dalam channel Aska Semut dalam segmen Bengkel Aska. Okay guys, so episod kali ini kita nak tunjuk cara-cara nak buka kerusi belakang kereta klise. Kita akan buka semualah, nak togel kerusi belakang ni. Okay, cara dia mudah saja, dia cuma perlukan soket 12mm ataupun korang ada open jaw pun boleh, ataupun ada ring pun boleh, ataupun combination, ataupun T pun boleh. Janji saiz 12mm. Okey, so mudah je, dia ada dua skru saja, kiri dan kanan. Okey, so sebelum korang buka tu, korang tarik yang tombol ke atas dua biji tu. Tarik dua biji serentak and then keluarkan dan buka. Okey, jom kita tunjuk cara dia macam mana. Itulah dia cara dia. So bahagian bawah ni, untuk bahagian bawah dia cuma clip saja. Korang cuma perlu tarik sentap sikit saja. Tak perlu guna kekuatan yang sangat-sangat lah. Okay, so itu saja untuk episod kita kali ini. Cara-cara untuk buka seat belakang kereta klise. Mudah saja, semudah 1, 2, 3. Okay, jumpa lagi dalam episod akan datang. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Bye. You already know, we roll.